Sayang. Sayang abang. 18. 18 tahun. Belakang? Sama. Sama. Sayang. Oh, what are you doing? Sayang. No. Don't hit Shaki. No. Sayang. Sayang, sit down. No, don't hit Shaki. Abang bisu. Sayang. No, sayang. No, don't eat Shaki. No. Sayang, no. Don't. Sayang. Ow. Tu. Mek, salam. Oh. Okey, hey. Oh, sayang. Salam ke. Hai. Belakang dia boleh tangan. Tengok. Bagi dia tak kata. Belakang dia gigit orang. Dia gigit punya tau, jangan main. For the first time, Shaki licking the deaf boy hand. Sayang. Don't jealous. Don't jealous, please. Don't jealous. Dia jealous lah dia. Okay, no. Don't jealous. JK! Sayang. Sayang. Oh, get deep.
Salam. Salam. Sayang. Panas, oh, very hot, is it? I on the aircon, yeah? Thank you.